kali ini kita akan buat sesi unboxing lagi, iaitu unboxing untuk G-Shock. So model kali ini adalah, pusing ke belakang, ok, GX-56BB-1DR. ok, ini adalah model King lah, King BB black lah, keseluruhannya black. Kita lihat apa di dalam. Macam biasa kita akan dapat nanti kita dapat manual. Model dia adalah 3221. Ok, ni dia. Tadi dia berada dalam keadaan safe mode. Tag dia GX-56BB-1DR. Dan apa kelebihan dia? Ok, shock resistant, mud resistant, 200 meter water resistance, full auto rear light, backlight dan juga full time lah. So kita lihat dulu dia punya luaran dia. Okay, dia adalah seperti petak juga, cuma ni adalah petak besar lah, sebab tu orang panggil dia King. Okay, ini ada dia punya interface dia, bahagian sebelah kiri, bahagian sebelah kanan, atas dia. Okay, kita lihat dekat bawah. Okay, kita buka je dalam ni. Apa dekat belakang ni. Ok, GX-56BB stainless steel bag made in China. Ok, water resistant 20 bar dan casio model G221. Ok, bawah tu ada punya bateri. Ok, buckle dia. Okay, casio Thailand, buckle casio Thailand. Okay, dia double buckle. Lihatlah kalau macam mana nak pakai dia. Kita bandingkan lah. Ini ada GBA 800, ini ada King. Tengok King ni besar. Kalau untuk tangan kecil memang nampak besar lah. Kalau macam saya tangan besar. Kita lihat ke sebelah kanan. Besar. Ini jauh besar dia. Tinggi. Okay. Mari kita lihat apa fungsi yang ada. So ini adalah dia punya face dia. Okay, oleh sebab dia adalah model 56BB, so dia punya keseluruhannya adalah hitam lah. Ada hitam. Okay, kita lihat sini kita ada mode. Okay, ini dia punya timekeeping mode, all time, alarm, alarm 1, alarm 2, alarm 3, alarm 4 dan snooze. Signal. Okay, kita boleh alarm 1. Okay, seterusnya stopwatch, timer, dan kembali kepada timekeeping mode. Okay. Kita lihat dia punya. Okay, kita lihat dia punya lampu, light dia. Okay, lampu dia adalah kata apa, negative light.
Okay, warna hijau. Okay, sekarang ni kita lihat jam sekarang. Okay, jam sekarang sepatutnya adalah pukul 11.10. Tapi sini pukul 12. Okay, kita cuba set lah. Okay, kita baca lah untuk set jam. Kita klik pada adjust. Okay. Okay, sekarang ni kita akan set dia punya negeri, dia punya time zone kepada terdekat dengan kita lah, iaitu Singapore. Okay, Singapore. Okay, lepas tu tekan mode pelik. Okay, day saving time DST kita offkan sebab kita tak pakai kat Malaysia ni. Okay, time kita gunakan 24 hour. 12 hour lah Okay, tarikh sekarang adalah pada 23 ke Jun 2018. Okay, tepat. Okay, sekarang ni kita nak send server synchronize dengan jam ni. Okay, seterusnya kita pergi kepada jam. Okay, minit, tahun, okay, bulan, okay, hari bulan. Okay, key ni untuk sama ada kita nak bunyi ke tak bunyi, kita punya akan kita tekan okay, mute. Okay, ni bunyi. Okay, ni untuk kita punya lampu lah, nak 1 saat ataupun 3 saat. Okay, PS ni adalah untuk power saving. Okay, kalau kita on power saving ni maksudnya kalau jam ni tak bergerak ke ataupun ni tak bernilai cahaya, dia akan off lah. Kita set kepada PS on. Okay, dan kita okay, so kita set sekarang ni. Okay, kita tengok lampu dia sekali. Okay, 3 saat. Okay, kita nak tengok macam mana nak gunakan auto backlight. Okay, auto backlight ni kita tekan light ni lama-lama. Okay, dah keluar dah tu. AEL lah. Lepas ni bila saya okay, nampak lah. Okay. Dalam keadaan terang dia susah sikit nak on sebab auto light ni bila kita punya solar panel ni kena cahaya, dia anggap macam dah terang dah. So kalau kita kena gelapkan sikit, perlu nyala lah. Okay. Okay, tu je untuk sesi unboxing kali ni. Okay. So kita jumpa lagi di sesi unboxing yang akan datang. Okay, bye.